Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Nurul Hanis Binti Hamzah, peserta pertandingan Mendiri Kaki Mah TKRS akan menunjukkan cara-cara mendirikan khemah dan menurunkan khemah. Sebelum kita mendirikan khemah, pastikan tapak perkhemahan dalam keadaan yang bersih serta selamat. Elakkan daripada pokok yang mati atau berdahan serta daripada tanah yang lembap atau berlopak. Sebelum memasang flysheet, ikatkan tali ini pada batang rod supaya lebih kukuh dengan menggunakan sipulan buku sila. Pasangkan flysheet. Masukkan pancang ke dalam tanah. Bahagian sisi khemah juga perlu dipancang untuk mengelakkan bahagian dalam basah ketika hujan. Pastikan khemah tidak menghala kepancaran tiupan angin untuk mengelakkan bahagian dalam khemah terkena hujan dan untuk mengelakkan kehangatan ketika berkhemah pada musim kemarau. Sebelum kita menurunkan khemah, pastikan khemah dalam keadaan yang bersih. Jika kotor, bersihkan dan keringkan. Masukkan pancang ke dalam beg pancang yang disediakan. Masukkan batang roid ke dalam beg batang roid. Jadi, masukkan khemah ke dalam beg khemah. Sekian sahaja daripada saya, langkah-langkah mendirikan dan menurunkan khemah.